Seluruh dunia Adam seakan-akan dipenuhi dengan getaran nafas Aisyah. Dalam kesuraman ruang tamu, hanya cahaya lampu jalan yang samar-samar menyelinap masuk melalui celah-celah bidai, menjadi satu-satunya saksi sempadan rapuh di antara mereka berdua. Haruman lembut syampu dari rambut Nur Aisyah yang duduk di sebelahnya mengalir di udara, menyentuh kulit Adam seperti renjatan elektrik dan melumpuhkan kewarasannya. Sebentar tadi, dengan wajah yang kemerah-merahan, Aisyah telah berkata kepadanya, "Bukan, lebih tepat lagi, meluahkan perasaannya. Saya nak serahkan segalanya pada Abang Adam. Hati saya." Dan Aisyah tidak mampu meneruskan kata-katanya. Matanya yang bergetar menatap Adam, memaparkan campuran perasaan takut dan harapan yang sangat rapuh. Adam membasahkan bibirnya yang kering. Pada saat itu, hanya bunyi motor peti sejuk yang rendah bergema memecah kesunyian. Jantung Adam berdegup kencang seolah-olah mahu memecahkan tulang rusuknya. Tidak boleh, dia sedang dalam keadaan lemah. Aku tak boleh ambil kesempatan. Suara logik di kepalanya memberi amaran yang tajam, tetapi tubuhnya sudah tidak lagi terkawal. Darah di seluruh tubuhnya terasa panas didorong oleh keinginan yang tidak dapat dibendung. Terasa seperti seluruh tenaganya habis hanya untuk menahan tangannya daripada dihulurkan kepada Aisyah. Hubungan aneh mereka berdua baru saja bermula 3 minggu yang lalu. Semuanya bermula apabila Adam secara kebetulan menyelamatkan Aisyah daripada ugutan adik iparnya, dan karena risau akan keselamatannya, dia mempelawa Aisyah untuk tinggal di rumahnya buat sementara waktu. Pada mulanya, ia hanyalah naluri suci untuk melindungi seorang wanita yang kelihatan tidak berdaya. Namun, setiap pagi Aisyah menyediakan sarapan untuknya, dan menyambut kepulangannya dari kerja dengan senyuman hangat. Perlahan-lahan, kehidupan Adam yang hambar dan tidak berwarna mula ceria kembali. Bagaikan jam lama yang telah berhenti berdetik, kini mula berdetak semula. Aisyah yang memulakannya, tangan kecil Aisyah yang duduk di sebelahnya di atas sofa, dengan sangat perlahan dan penuh keberanian, mendekati belakang tangannya. Melihatkan pergerakan yang penuh teragak-agak itu, Adam menahan nafas. Akhirnya, saat jari jemari Aisyah menyentuh kulitnya, terasa seperti ada percikan api kecil. Tangannya terasa lebih hangat daripada yang disangkakan. "Terimalah segalanya dari saya," bisikan Aisyah itu bukan lagi satu permintaan biasa. Ia adalah satu penyelamat, satu godaan, dan satu mantra yang meruntuhkan benteng pertahanan terakhir Adam. Dia tidak boleh lagi teragak-agak. Apabila tangannya diangkat, masa seolah-olah terhenti. Haba yang membahang terasa dari hujung jarinya saat ia menyentuh pipi Aisyah. Bahu Aisyah sedikit tersentak karena terkejut, namun dia tidak mengelak. Sebaliknya, dia menerima sentuhan itu dengan mata yang berkaca. Semua itu seolah-olah berbisik kepadanya, mengatakan tidak mengapa, inilah jalan yang harus kita lalui. Saat bibir Adam mula mendekati bibir Aisyah, kenangan malam pertama segalanya bermula terlintas di pikirannya seperti kilat. Permulaan segalanya, hanya beberapa minggu yang lalu, adalah jeritan seorang wanita yang memecah kegelapan malam. Malam itu adalah malam yang luar biasa sunyi. Pukul 2 pagi, kesunyian begitu pekat sehingga bunyi jarum saat jam dinding pun kedengaran jelas. Adam bin Ishak, seorang pereka seni bina, sedang menggosok matanya yang berat selepas selesai memindah pelan reka bentuk untuk dihantar kepada kliennya. Sejak istrinya meninggalkannya 5 tahun lalu, rumah itu sudah lama menjadi ruang tanpa suara. Segelas whisky yang diminum sendirian dalam kesejukan malam adalah satu-satunya penemannya. Tiba-tiba, tolong. Dia sedang dalam keadaan lemah. Aku tak boleh ambil kesempatan. Suara logik di kepalanya memberi amaran yang tajam, tetapi tubuhnya sudah tidak lagi terkawal. Darah di seluruh tubuhnya terasa panas didorong oleh keinginan yang tidak dapat dibendung. Terasa seperti seluruh tenaganya habis hanya untuk menahan tangannya daripada dihulurkan kepada Aisyah. Hubungan aneh mereka berdua baru saja bermula 3 minggu yang lalu. Pintu yang sepatutnya tertutup rapat, kini separuh terbuka. Melalui celah itu, dia melihat Aisyah dalam ketakutan, lengannya dicengkam oleh seorang lelaki yang tidak dikenali. "Kau buat apa nih?" jerkah Adam. Lelaki itu menoleh ke arahnya dengan pandangan yang menjengkelkan. Matanya merah, jelas berbau arak dan niat jahat. "Kau jangan masuk campur. Ini hal keluarga aku." Alasan hal keluarga tidak boleh diterima untuk menakut-nakutkan seorang wanita. Jeritan seorang wanita membelah kesunyian pekat itu seperti pisau, menusuk terus ke jantungnya. Saraf di seluruh tubuhnya menegang, mengesan isyarat bahaya. Punca suara itu datang dari rumah sebelah, rumah Nur Aisyah binti Rahman, seorang balu yang baru berpindah 6 bulan lalu.
Tanpa teragak-agak, Adam terus meluru keluar dari rumahnya. Dia berlari melintasi koridor menuju ke pintu rumah Aisyah dan menyaksikan satu pemandangan yang tidak dapat dipercayai. "Puan Aisyah oke?" Tubuh Aisyah yang berada dalam dakapannya menggeletar halus. Malam itu, Adam menemani Aisyah yang ketakutan di ruang tamu sehingga pagi menjelang. Beberapa hari berlalu dengan aman tetapi penuh debaran. Adam sentiasa memerhatikan keselamatan Aisyah, dan firasat buruknya menjadi kenyataan. Pukul 10 malam itu, interkom berbunyi. Ia adalah Aisyah, dengan suara yang cemas. "Maaf ganggu malam-malam begini." Lelaki itu datang lagi. Dia kata dia akan datang semula malam nih. "Saya takut." Suara Aisyah di hujung talian kedengaran syarat dengan ketakutan. Tanpa teragak-agak, Adam berkata, "Bahaya nih. Malam nih, Puan Aisyah tinggal di rumah saya." Mendengar kata-katanya yang tegas, Aisyah terdiam seketika, tetapi akhirnya dia hanya membawa sebuah beg kecil dan berlindung di rumah Adam. Adam menyediakan bilik tetamu untuknya, tetapi Aisyah berkeras untuk tidur di sofa ruang tamu. Alasannya, dia takut bersendirian. Lewat malam, Adam yang tidak dapat tidur keluar ke ruang tamu dan mendapati Aisyah sedang tidur meringkuk di sofa, resah dalam tidurnya. Tiba-tiba, Aisyah membuka matanya. Pandangan mereka bertemu dalam kegelapan. Bibir Aisyah terbuka dengan suara yang terdesak. "Saya ada satu permintaan. Tolong, boleh tak abang berlakon jadi kekasih saya?" Permintaan Nur Aisyah itu kedengaran tidak masuk akal, tetapi penuh terdesak. Adam terdiam, memandang ke dalam mata Aisyah yang bersinar penuh harapan dalam kegelapan. Permintaan untuk berpura-pura menjadi pasangan kekasih. Ia adalah satu riak besar dan berbahaya yang melanda kehidupan tenangnya. Tak masuk akal, loceng amaran berbunyi nyaring di kepalanya. Namun, dia tidak sampai hati untuk menolak wanita di hadapannya yang sedang menggeletar seolah-olah akan hancur pada bila-bila masa, yang meletakkan seluruh harapannya kepadanya. Akhirnya, dia mengangguk perlahan, tetapi jelas. Pada saat itu, setitis air mata kelegaan mengalir dari mata Aisyah. Lakonan mereka yang janggal dan aneh bermula pada hujung minggu berikutnya. Dengan alasan untuk menunjukkannya kepada adik iparnya, mereka sengaja pergi ke pasar pagi yang sentiasa sesak dengan orang ramai. "Boleh saya pegang lengan abang?" bisik Aisyah dengan wajah yang kemerahan. Adam menghulurkan lengannya dengan kekok. Tangan Aisyah yang lembut dan hangat dengan berhati-hati memaut lengannya. Hanya dengan sentuhan kecil itu, jantung Adam terasa berdebar kencang. Kebetulan, pemilik sebuah gerai buah-buahan menegur mereka. Adam, siapa di sebelah tuh?" "Cantiknya teman wanita awak." Kata-kata itu membuatkan wajah Aisyah menjadi semerah epal yang masak ranum. Walaupun malu, dia tidak dapat menyembunyikan senyuman gembiranya. Melihatkan reaksi Aisyah, Adam tanpa sadar turut tersenyum tipis. Lakonan itu perlahan-lahan menjadi sebahagian daripada kehidupan harian mereka. Apabila Adam pulang lewat malam selepas bekerja lebih masa, bau masam pedas yang harum menyambutnya, menggantikan udara sejuk yang biasanya menantinya. Di atas meja makan yang dahulunya kosong, kini terhidang makan malam yang masih panas berasap. "Saya tertidur masa tunggu abang. Panaskan lauk nih sebelum makannya." Nota kecil di atas meja itu terasa lebih mengenyangkan hatinya daripada sebarang hidangan mewah. Secara semula jadi, Adam mula membantunya mengangkat botol air yang berat, dan Aisyah pula akan menggosok kemejanya sehingga licin tanpa kedutan. Walaupun sedar ia hanyalah lakonan, Adam kadang-kadang terleka. Dia mula memasang angan-angan berbahaya, berharap rumah yang penuh kehangatan dan kehidupan yang damai ini adalah miliknya yang sebenar. Malam penentuan itu tiba tanpa amaran. Selepas sebulan berlalu, Aisyah yang terlebih dahulu mempelawannya. "Saya selalu menyusahkan abang. Malam nih, biar saya belanja makan malam yang istimewa." Tidak seperti biasa, malam itu dia minum beberapa gelas di sebuah restoran kecil. Apabila mula mabuk, matanya menjadi kemerahan. "Abang Adam, kenapa abang tolong saya?" Jawaban jujur Adam membuatkan Aisyah menundukkan kepalanya. Seketika kemudian, dengan keberanian yang dipinjam dari alkohol, satu pengakuan yang mengejutkan terpacul dari mulutnya. "Sebenarnya, ini bukan lakonan. Sejak pertama kali abang pindah ke sebelah, saya dah." Dia tidak dapat menghabiskan ayatnya, tubuhnya perlahan-lahan terkulai ke sisi. Keesokan paginya, Aisyah bangun dengan kepala yang berdenyut. "Semalam, saya ada buat apa-apa yang pelik ke?" Dia langsung tidak mengingati apa-apa tentang malam sebelumnya. Adam hanya tersenyum,
Coba berlagak tenang. Di dalam hatinya, percikan api kecil yang dinyalakan oleh Aisyah mula marak menjadi api yang besar. Patutkah dia terus berpura-pura tidak tahu dan menyimpan kebenaran itu di dalam hatinya? Selepas pengakuan Aisyah ketika mabuk itu, wujud satu suasana yang aneh di antara mereka. Adam yang mengetahui kebenaran tetapi berpura-pura tidak tahu, dan Aisyah yang tidak mengingati apa-apa tetapi secara nalurinya semakin tertarik kepadanya. Garis sempadan antara lakonan dan realiti menjadi kabur, dan mereka berdua tidak lagi dapat membayangkan kehidupan harian tanpa kehadiran satu sama lain. Keamanan yang rapuh itu tidak bertahan lama. Pada suatu petang Ahad yang cerah, mereka berdua duduk bersebelahan di sebuah bangku di taman rekreasi. Mereka berkongsi es krim dan ketawa mendengar jenaka-jenaka kecil, seolah-olah semua masalah di dunia hilang pada saat itu, sama seperti pasangan kekasih yang lain. Tiba-tiba, seorang tetamu yang tidak diundang muncul seperti bayang-bayang, merosakkan kebahagiaan mereka. Adik ipar Aisyah, kali ini dia tidak datang sendirian. Dia membawa seorang peguam yang kelihatan licik dengan beg bimbit di sisinya. "Bukan main lagi kau ya, abang aku baru mati tak sampai setahun, kau dah cari jantan baru." Sindiran busuk lelaki itu bergema di tengah-tengah taman. Pandangan orang sekeliling terasa seperti pisau yang menusuk jantung Aisyah. Wajahnya menjadi pucat lesi. Peguam itu pula melambai-lambaikan surat penolakan hak harta pusaka di hadapan mukanya. "Baik kau tanda tangan surat nih. Kalau tidak, aku akan hebohkan satu taman nih tentang masa silam kau yang kotor tuh." Pada saat itu, Adam bingkas bangun. Dia memeluk bahu Aisyah yang sedang menggeletar dengan erat dan merenung tajam ke arah adik iparnya. Suaranya dingin dan tegas seperti keluli. "Dia wanita saya. Bukan orang yang boleh kamu hina sesuka hati." Pengisitiharan beraninya itu bukan sahaja mengejutkan adik ipar Aisyah, malah Aisyah sendiri turut terkejut dan memandangnya. "Wanita saya." Satu perkataan itu seolah-olah mencairkan hatinya yang beku. Namun, sebelum perasaan terharu itu sempat dirasai, satu lagi suara yang memusnahkan segalanya kedengaran dari belakang mereka. "Adam, you buat apa di sini?" Bunyi kasut tumit tinggi yang menghentikan semua bunyi bising. Adam kaku seolah-olah melihat hantu. Di situ, berdiri bekas istrinya, Tengku Sofia, yang telah meninggalkannya dengan dingin 5 tahun lalu untuk lelaki yang lebih kaya. Dia memandang Aisyah dari atas ke bawah dengan senyuman menghina, lalu memaut lengan Adam. "Takkanlah you ceraikan I sebab perempuan macam ni? Sayang, I menyesal. Jom kita mula semula." Bagi Aisyah, dunia seakan-akan runtuh. Pengakuan Adam yang mengatakan wanita saya, dan semua harapan serta kepercayaan yang mula mekar untuknya, hancur menjadi debu dalam sekelip mata. Wajah Adam yang kaku dan bekas istrinya yang cantik dengan selamba memaut lengannya. Semua ini terasa seperti satu penipuan besar. Dia perlahan-lahan berundur. Saat Adam menepis tangan Sofia, Aisyah sudah pun berpaling dan hilang di celah-celah orang ramai. "Pergi. Aku tak ada kena-mengena dengan kau lagi," kata Adam dengan dingin kepada Sofia sebelum berpaling untuk mencari Aisyah. Namun, tempat Aisyah berdiri tadi sudah kosong. Bayangnya tidak kelihatan di mana-mana. Mampukah dia merungkai salah faham yang teruk ini dan memenangi kembali hati Aisyah yang telah hancur berkecai? Jantungnya terasa sejuk seperti ais. Adam mencari di seluruh taman seperti orang gila. Dia coba memikirkan kemana Aisyah mungkin pergi, di mana dia mungkin bersembunyi, tetapi tiada satu tempat pun yang terlintas di pikirannya. Ini karena dunianya hanyalah Adam seorang. Fakta itu membuatkan hatinya terasa lebih pedih. Setelah lama mencari, dia akhirnya menemui satu susuk tubuh yang dikenalinya di sudut taman yang paling tersorok, sedang meringkuk di atas bangku yang disinari cahaya malap. Itu Nur Aisyah. "Aisyah," panggilnya. Bahu Aisyah terhinjut mendengar suaranya. Dia tidak mengangkat kepalanya. Bahunya yang terkulai kelihatan begitu rapuh, seolah-olah memikul segala kesedihan di dunia. Adam melutut di hadapannya dan memegang tangannya yang sejuk. "Itu semua salah faham. Hubungan kami dah berakhir 5 tahun lalu." Mendengar kata-katanya, Aisyah akhirnya mengangkat kepala. Matanya yang merah dan bengkak dipenuhi dengan rasa putus asa dan tidak percaya. "Layakkah saya untuk menanggung masa lalu abang? Saya cintakan awak," luahan Adam memintas kata-katanya. Ia bukan lakonan, bukan juga simpati. Ia adalah keikhlasan dari lubuk hatinya yang paling dalam, yang tidak pernah diluahkan sebelum ini. "Saya cintakan awak, Aisyah. Saya tak boleh bayangkan hidup saya tanpa awak. Masa lalu tak penting. Masa depan yang saya pilih hanyalah awak seorang." Dia menarik Aisyah ke dalam pelukannya.
Aisyah menyembamkan wajahnya ke dada Adam yang bidang, dan akhirnya melepaskan segala tangisan yang ditahannya. Ia adalah air mata kesedihan, kelegaan, dan harapan yang mula bercambah kembali, semuanya bercampur aduk. Ikatan mereka berdua menjadi lebih kukuh, seperti tanah selepas dilanda badai. Namun, takdir menyediakan satu lagi ujian terakhir untuk mereka. Beberapa hari kemudian, sebuah kereta asing berhenti di hadapan rumah Aisyah. Seorang lelaki muda keluar dari kereta itu dan mengetuk pintu dengan kasar. Ia adalah anak lelaki Aisyah, Danial. Dia merenung Adam, yang berdiri di sisi ibunya, dengan pandangan penuh curiga dan permusuhan. "Pak Cik, coba dekati mak saya, sebab harta pusaka arwah ayah ke?" Soalan tajam Danial itu bagaikan pisau yang menusuk. Tetapi kali ini, Aisyah tidak bersembunyi. Dia berdiri teguh di hadapan anaknya. Suaranya bergetar, tetapi di dalamnya terdapat kekuatan yang tidak pernah ada sebelum ini. "Danial, Pak Cik inilah yang selamatkan nyawa mak. Dan, dia orang yang mak sayang." Danial terdiam mendengar pengakuan mengejutkan ibunya. "Mak tak rasa ini satu pengkhianatan pada arwah ayah? Ayah kamu adalah orang yang paling berharga di dunia ini untuk mak. Mak tak akan lupakan dia sampai bila-bila. Tapi mak masih hidup, kan? Mak pun berhak untuk bahagia." Air mata yang mengalir di pipi Aisyah bukan lagi simbol kelemahan. Ia adalah jeritan hati seorang insan yang ingin merebut kembali kehidupannya sendiri. Melihat air mata tulus ibunya, pandangan Danial mula goyah. Akhirnya, dia menoleh ke arah Adam. "Kalau Pak Cik buat mak saya menangis, saya tak akan lepaskan Pak Cik." Satu ayat itu, walaupun kedengaran janggal, merupakan satu restu yang tulus. Beberapa bulan kemudian, mereka berdua berdiri bersebelahan di Jabatan Pendaftaran Negara, menurunkan tanda tangan di atas sijil nikah. Mereka kini sah menjadi suami istri di sisi undang-undang. Di rumah baru mereka, cahaya matahari pagi membanjiri ruang tamu. Adam memandang Aisyah yang sedang tenang membaca buku, cincin yang bersinar di jari manisnya menarik perhatiannya. Tiba-tiba, dia teringat kembali malam pertama segalanya bermula. Jika malam itu dia mengabaikan jeritan Aisyah dengan alasan penat, adakah kebahagiaan yang dinikmatinya sekarang akan wujud? Setelah mengharungi ombak ganas yang bernama takdir, dia akhirnya tiba di sebuah pelabuhan yang tenang. Yang membawanya ke sana adalah satu keberanian kecil untuk melindungi seorang wanita, dan juga cinta.